Pasukan gergasi Eropah, Barcelona FC tidak menolak kemungkinan untuk membuat kemunculan di pentas bola sepak Asia ACL sekiranya Kesatuan Bola Sepak Eropah UEFA membuat keputusan untuk menggantung mereka. Menerusi satu laporan oleh Daily Mail, The Catalan sedang melakukan pertimbangan untuk menyertai saingan Liga Juara-Juara Asia ACL sekiranya mereka dihalang beraksi di UCL. Barcelona berdepan tindakan tata tertib yang cukup tegas daripada UEFA apabila dikaitkan dengan pelbagai skandal dan pertuduhan yang melibatkan kelab dan juga bekas presidennya. Ini juga termasuklah skandal rasuah apabila mereka difahamkan telah membuat bayaran kepada bekas presiden jawatankuasa pengadil Spanyol sekitar tahun 2001 hingga 2018. Bayaran sebesar 36.2 juta ringgit telah pun dikreditkan oleh Barcelona kepada Dasnil dan Nilsat, kedua-duanya merupakan syarikat milik Jose Maria Enriquez Negreira. Sungguh pun UEFA ketika ini sudah memberi jaminan bahawa Barcelona akan dibenarkan bertanding pada musim depan, namun segalanya menjadi tanda tanya apabila sebuah stesen televisyen Spanyol Onze membuat pendedahan mengejutkan. Onze memberitahu bahawa Barcelona kini menanti sebarang kemungkinan dan berpeluang mencari liga baharu di Asia sekiranya dihalang beraksi di Eropah. Namun begitu, mereka juga masih mempertimbangkan kemungkinan kekal di Eropah namun beraksi di liga lain. Presiden kelab Joan Laporta dilaporkan berkeras untuk terus memastikan Barcelona terus mampu kekal bertapak di Eropah.